Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan kelas kita dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fa'al 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min huzaini rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, semoga pelajaran yang kami belajar hari ini akan memberikan manfaat kepada kami, kepada keluarga kami, negara, bangsa dan agama. Dan ya Allah, ya Tuhanku, hilangkanlah penyakit COVID daripada negara kami dan seluruh dunia. Dan ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah kemudahan, bantuan dan juga keselamatan kepada semua makhluk saudara mara kami di mana sahaja. Semoga kami semua selamat, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Okey dah. Okay, first sekali, okay, selamat datang kepada semua pelajar dan semua cikgu kimia. Hari ini kita buat ulang kaji subjek kimia, chapter 2, chapter 3 dan chapter 4. Okay, first kita akan tengok format peperiksaan, okay. Dan lepas tu kita akan pergi structure chapter 2, chapter 3, chapter 4. Dan kemudian kita akan pergi ke essay, sebab essay you tak ada pengalaman. Kita akan tengok contoh satu soalan dan juga jawapan. Macam mana nak tulis jawapan. Okay. Dan last kali nanti, kata-kata motivasi daripada Cikgu Kamisah. InsyaAllah. Okay. So, anggaran masa 1 jam hingga 1 jam setengah. Tak boleh lama-lama kan. Nak masak, nak tolong mak masak semua. Baiklah. Kita mula dengan presentation saya lah. Okay. Screen dia senang. Okay. Nak tengok gambar dia dulu. Okay. First, format peperiksaan. Okay, ada yang baru masuk nanti, Cikgu Kamisah akan ulang balik. So, masa ialah 1 jam setengah. Okay. Dan terbagi pada 3 section. Section A ialah 20 soalan objektif. Yang ini kita akan buat melalui Google Form. Google Form macam peperiksaan semester, pertengah semester 1 hari itu. Okay. Formatif. So, link akan diberi pada masa peperiksaan tersebut jam 10.30 pagi. Okay. Buatlah apa yang patut, tekan-tekan, pilih jawapan yang tepat, jangan pilih jawapan yang salah dan hantar. Lepas hantar, kembali ke Telegram sebab masa tu cikgu dah bagi dah soalan soft copy untuk bahagian B dan bahagian C. Okay, bahagian B dengan bahagian C terpulang pada awak. Awak nak print boleh, tak print pun tak apa. Mana yang selesa jawab dekat iPad silakan, tapi sebenarnya kami lebih galakkan awak tulis balik jawapan dalam kertas kajang. Kalau boleh print, print. Okay. Dalam kertas kajang, tulis dengan jelas macam soalan structure, kalau dapat jawab dalam kertas soalan lah. Okay. Ataupun dalam iPad awak boleh contoh-contoh. Tapi untuk essay, sangat digalakkan tulis atas kertas. Pastikan tulis nama dan nombor soalan dengan jelas. Okay. Cara nak hantar ke cikgu. Okay. Caranya ialah, kalau saya, kelas saya, saya prefer snap gambar jelas-jelas dengan cahaya yang cukup. Kalau kena pergi cahaya matahari, pergilah dekat cahaya matahari. Snap dan hantar individu dalam Telegram. Jangan letak dalam Telegram group. Habis semua orang tiru jawapan awak nanti. Okay. Dan masa ni sebenarnya kalau ikut jadual sampai 12.30 kan? 10.30? 11.30 sampai pukul 12. Tapi ada timbang tara lah. Apa-apa, bincang dengan cikgu kimia masing-masing. Okay, chapter yang akan masuk ialah chapter 2, chapter 3 dan chapter 4. Okay. Okay, seterusnya saya nak masuk terus ke bahagian yang pertama. Okay. So, harap masing-masing boleh keluarkanlah kertas soalan ataupun keluarkan macam mana, kalau iPad, buatlah sebelah-sebelah kot. Okay, semak jawapan awak. Kalau yang dah print dah buat, bagus, boleh check. Ada beberapa orang lah dah tunjuk kat saya, dia dah buat, bagus. Okay. So, kita tengok soalan chapter 2. Chapter 2 ialah, apa pula chapter 2, tajuk apa ni? Apa-apalah pasal atom, semua tu kan? Okay. So, kita tengok soalan trial Glopina 2019. Itu tu soalan nombor 1. Okay, kita baca soalan. Table 1 shows the number of proton and neutron of the atoms of element VWXY. Okay. So, atom VWXY, number of proton diberi dan number of neutron. Okey, dalam exam yang terbaru, bahasa Melayu mendahului bahasa Inggeris. Terpulang pada anda, tapi jawapan kami nak bahasa Inggeris semua, ya. Okay. So, given number of proton. So, actually number of proton is equal to number of electron. So, bilangannya adalah sama. Okey. So, masing-masing 17, 11, 17, 19. Okey, number of neutron pula ialah bilangan neutron yang duduk kat dalam nukleus tu. Ada 18 untuk V, 12 untuk W, 20 untuk X dan 20 juga untuk Y. Okey, kat sini saya dah tuliskan electron arrangement. Biasanya kalau baca soalan, biasa kita go through soalan. Ingat tanya apa ni?
Macam-macam dah tanya kan. Okay, so kita akan buat sesiap electron arrangement dia. Untuk V, electron arrangement, jangan ambil proton number. Sorry, jangan ambil number of neutron. Ambil number of proton ataupun proton number ya. So susunlah 287. Totalkan balik. 2 campur 8, 10. Campur 7, 17. Itu cara awak nak semak balik sama ada electron arrangement awak betul ataupun salah. Okay, kalau 11, 281 tambahkan balik. Oh, 11 jumlahnya. 287 jumlahkan balik, 17. 2881 jumlahkan balik, oh, 19. So, this is the right electron arrangement. Okay, now we go to first question. Based on table 1, what is the meaning of isotope? Okay, yang ni yang ambil daripada buku teks lah. Jangan lain. Okay, ya Allah, cantiknya pisan Cikgu Nasrin. Okay, atoms of the same element with the same number of proton but different number of neutron. Maksudnya apa? Atom of the same element, anda ni tak jumpalah. Maksudnya, same element, for example, kita ada oksigen lah. Okay, ya? Oksigen. Oksigen susah. Carbon. Saya suka carbon. Okay, carbon. Element dia carbon. Tapi, atoms. Maksudnya, lebih daripada satu. So, kita ada carbon 12. Kita ada carbon 13. Kita ada carbon 14. Okay, carbon 12, carbon 13 and carbon 14. Itu maksud atoms. Tapi elemen dia sama, which is carbon. Same number of proton but different number of neutron. Okay, proton ni mesti sama. Okay, kat sini mana yang sama? V dengan X. Tapi different number of neutron. Number of neutron berbeza, 18 dengan 20. Oh, soalan ni direct ini. Okay, so definition biasanya satu markah. So next question, the question ask you which atoms are isotope. So berbalik kepada definisi tadi, proton sama, neutron berbeza. Apa lagi V dengan X? Nah, jawab simple je, V and X. Saya tak nak kata-kata aluan. The atoms that have the are isotopes we can recognize from the above diagram. Benda tak perlu, V and X. Maka satu je, so simple dan tepat. Okay, now we go to question B. State an isotope that can be used to treat thyroid disease. Okay, jawapan ni ialah iodine-131. Biasanya, sudut pandai-pandai ni dia masalah. Soalan ni sebenarnya peringkat rendah. Tahu tak tahu? Itu je. Macam mana nak tahu? Nampak baca lah buku. Okay, ada bubur dekat sini. Nampak ke tak nampak ni? Okay, ada gelap sikit kalau buku teks awak jelas sekut. Okay, mana tadi kita letak? Iodine-131. Treatment of thyroid disorder such as hyperthyroidism and thyroid cancer. Baca kat sini. So, mesti baca bahagian ni. Ni peringkat rendah je ya. Tahu tak tahu? Kalau tak tahu, habis lah. Okay, ya. So ada banyak lain. Cobalt 60, phosphorus 32, uranium 235, carbon 14, lead 210, hydrogen 3, sodium 24. Kena baca users ni. Alamnya awak baca 2-3 kali, insyaAllah. InsyaAllah. Allah yang tentukan. Okay, next one. C1. Write the electron arrangement for atom of element W. Okay, refer balik soalan kat atas tadi. W, level kedua. Okay, so 281. Ni copy paste, jangan salah. 2.8.1. Saya tak nak tanda apa, tanda nisbah, titik dua bertindih, tanda koma semua tak ya. 2.8.1. Okey, ini saja. Satu markah. Okey, kita pergi soalan yang seterusnya. Identify the position of element W in periodic table of the element. Okey. Bila nak sebut pasal position, jangan sebut ke kiri sikit, ke kiri, kanan, kanan, atas, tengah-tengah, bukan macam tu. In periodic table of the element, those element were situated. How you would like to mention the position? You have to mention the group and the period. Cikgu, kalau saya sebut period dulu baru group boleh? Boleh, tak ada benda pun. Dia tak ada khas mesti sebut group dulu baru period. Cuma ini kebiasaannya, sebut group dan baru period. Tapi sebenarnya dulu boleh, tak kisah. So, macam mana nak menentukan group? Macam mana nak menentukan period? Okay, kita punya isu ialah element W. Okay, W tadi 281. So, valence electron, which is the electron at the outermost layer shell, which is number 1, okay, will determine group. So, kalau satu valence electron untuk W, so groupnya ialah group 1. Period pula ditentukan oleh number of shell occupied by electron. So, kat sini ada first shell, second shell number 8, third shell is number 1. So, 3. Period 3. Okay. Untuk group pula, dia special sikit. Kalau setakat valence electron 1, 2, memang group 1, group 2 lah. Tapi kalau valence electron dia 3, itu start group 13. Valence electron 4, 5, 6 sampai 8, group 14, 15, 16, 17, 18. Okay, kena faham yang tu. Baiklah. Kita teruskan lagi. Element W and Y have the same chemical properties. Okay, ini statement. Tak boleh tak setuju, mesti setuju sebab statement.
Okey, saya saja tulis kat sini. Okey, W dengan Y. This is the electron arrangement for W atom and Y is 2881. Tahu tak kenapa sama dia punya electron arrangement? Sorry. Itu jawapan sebenarnya. Tahu tak kenapa sama chemical properties? Because they have same number of valence electron satu-satu. So they are situated at the same group, which is group 1. Tapi soalannya tanya, yang mana satu lebih reaktif? Okay, ini nak kena refresh balik pengetahuan kita. Down the group, daripada top to bottom dalam group 1, makin ke bawah dia makin reaktif. Ingat lagi kan eksperimen kita sebelum cuti yang panjang ini? Di mana kita mencampakkan elemen-elemen grup 1 ke dalam air dan juga kita bakarkan dalam oksigen yang banyak. Okay, you boleh nampak dia punya sequence. Makin ke bawah dia makin excited nak react. Excited nak react dengan air maksudnya. Excited nak react dengan oksigen maksudnya dia reaktif lah. So, which element is more reactive? Y lah. Jangan sebut, cikgu letak Y kat bawah. Cuba cikgu Y letak Y kat atas. Mesti W jawapannya tidak. Kita susun ikut electron arrangement. Makin ke bawah, saiz ni makin besar ya. Susunannya macam ni lah. Ni 3 shell, yang ni 4 shell. Makin ke bawah 5 shell, 6 shell. Itu susunan. Lepas tu kalau awak nak mengingat ataupun menghafal, group 1 mesti from top to bottom. Tak boleh suka hati bersepah-sepah. Okay? Sebab soalan-soalan macam ni lah. Jawab Y je. Jangan terkejut, Y memang satu markah. Kau jangan, the element that is more reactive actually is Y. Tak payah buat ayat macam tu. Tak payah. Y je seketul dah, satu markah. Explain, kak explain buat ayat. Itu adalah ketentuan ilahi cikgu banyaklah. Explain your answer. Size of atom Y is bigger than atom W. Okay, so yang pertama ni dah dapat satu markah. Okay, ya. Okay, yang ni lah markah yang pertama. Okay, kita sebut atom. Size. Size atom Y is bigger sebab tengok ya. Dia punya size lagi besar. Sebab number of shell occupied by electron bagi Y ialah 4. Untuk W, 3. So, atom Y is bigger than atom W. Itu ialah markah yang pertama. Okay, number 2. Cerita pasal force of attraction. Force of attraction between the nucleus and the valence electron in atom Y is weaker. Okay, kumpulan 1 makin ke bawah makin lemah ya. Ikatan. Force of attraction between the nucleus towards valence electron. Dalam nucleus ada proton. Proton ni charge ni ialah positif. Okey. Bila charge positif tu yang dia tertarik dengan elektron yang bercharge negatif. Itulah force of attraction yang kita cerita. So makin bawah makin weaker, so it is easier for those atom which is Y atom to release electron. Kalau ada markah ketiga, itu markah ketiga. Okey, easier for atom to release electron. Tapi tak ada, cukup sampai sini jelah. Tapi kalau tak puas hati, awak letak jelah nombor 3, tak ada masalah pun. Okey. Tapi seeloknya ikut markah. Kalau 2 markah bagi 2 point saja. Tapi kalau rasa itu adalah markah juga, letak. Janji poin itu adalah betul. Okay? Boleh? So, dah habis lah soalan yang pertama. Okay. Kita pergi pula soalan yang kedua untuk chapter 2 ni. Okay. Ini ialah soalan Fire Perlis 2020, baru lagi tahun lepas. Paper 2, question number 2. Okay, table 1 shows proton number and nucleon number. Ni dia bagi proton number. Okay, proton number. And nucleon number N. Ya ke N? Suka hati aku je rasa bukan. A dengan Z tu simbol dia, tak ingat. Okay, two isotopes of sodium element. Kita ada dua isotop, which is sodium 23 and sodium 24. Okay, ya. So proton number 11 masing-masing, nucleon number berbeza. Daripada sini dah senang dah. Mesti dia tanya definasi. Ya, soalan pertama memang definasi. Okay, so atoms, pastikan ada S. Same element. Element tak ada S. Okay, atoms. Kenapa atoms ada S? Sebab lebih daripada satu. Sodium 23 dengan sodium 24. Tapi same element sebab dia sodium dengan sodium. Same number of proton but different number of neutron. Ataupun, cikgu kat sini yang sama ialah proton number. Boleh. Same proton number but different nucleon number. Lagi bagus. Okay. Ini different. Okay. Yang ini same. Nak buat tanda sama juga sebenarnya tu. Itu bukan hashtag. Okay, ya. So nak pakai yang kat atas ni boleh, ataupun sama macam jawapan kat atas. Sebab yang ni saya copy paste je. Sebab tu same number of proton but different number of neutron. Ataupun same proton number but different nucleon number. Lagi mudah ambil daripada jadual. Okay, tu satu markah. Definasi memang satu markah. One use of isotope sodium 24 in daily life. Sekali lagi. Okay, kita tengok lagi buku teks tadi.
Okey, mana? Sodium 24. Okey, kat bawah sekali ni. In detecting leakage in the underground pipes. Kalau jawapan yang lama, ada satu lagi sebenarnya. Dia nak detect apa dalam badan manusia, apa yang terbocor. Aku lupa dah. Salur lah, salur in badan manusia. Tapi kita kena consume sikit lah sodium 24 ni. Okay, tapi yang dalam buku teks yang terbaru ini saja ya. Detecting leakage of underground pipe. Tahu ke cara dia? Ya, senang je. Tak tahu. Bukanlah senang. I mean, prinsip senang, nak buat tu rasa susah sebab kena korek tanah kan. Okay. So, dia akan masukkan sodium 24 ni dalam aliran air. Ataupun kita tak ingat pipe gas ke apa ke. So, dia akan mengalir. Lepas tu, ada satu alat elektronik. Kita akan detect dia punya sinaran yang dihasilkan daripada sodium 24. Kalau banyak melempar kat kawasan tu, itu tempat bocor. So, korek kat situ saja dan akan ditampai bocoran itu, kebocoran itu. Okay. Okay, yeah. Okay, based on table 1, determine number of electrons and neutron in the table. Okay, ini dia bagi table dan isi tempat kosong. Okay. Tapi kena tahu konsep dahulu. Dia nak tanya number of electrons. Dan you kena tahu number of electrons is equal to number of proton. So apa lagi? Copy je lah daripada atas. 11-11 salin. 11-11 jawapannya. Okay. Number of neutron is nucleon number tolak dengan proton number. Okay. Neutron ni duduk kat dalam nukleus. Dia duduk together-together dengan si proton. Proton campur neutron akan mendapat nucleon number. So kalau kita nak number of neutron saja, kita ambil nucleon number tolak dengan proton number. Ataupun nuclear number tolak dengan number of proton, samalah tu. So yang kat atas ni yang diberi ialah nuclear number. So 23 tolak 11. Okay, saya rasa saya buat calculation kat tepi. Okay, 23 minus 11, you akan dapat 12. 24 minus 11 akan dapat 13. Okay. Okay, so dua markah ni biasanya sepasang. Okay, sepasang satu markah, sepasang satu markah. 11 dengan 13 betul satu markah. So bagi setiap satu isotop betul satu markah. Cikgu, kalau ini betul, katalah ini betul, ini salah, okay. Ini pun betul, ini salah. Macam mana markahnya? Apa lagi? Kosong lah. Okay, so pastikan. Okay, pastikan betul lah. Baiklah, kita tengok pula soalan D. Diagram to shows the graph of temperature against time of solid. Start from solid. Okay, substance X when heated. Saya suka bila awak dapat soalan macam ni, sudah, oh solid. So, you kenal dulu state dia. So, P ialah solid, Q ialah solid, liquid R ni ialah liquid, masih tinggi daripada R pun masih lagi liquid, dia tak bertukar lagi. So jangan awak ingat solid, liquid, gas, lepas tu tak tahu apa, super gas. Jangan macam tu. So kena tahu, line yang straight ialah tempat di mana, temperature di mana perubahan state, perubahan fasa, okay, state, from solid to liquid. So kalau ada soalan dia tanya, what is the state at dekat point X ni lah. Kalau dia nak tanya kan point X ni, nak jawab apa? Half solid, half liquid. Itu jawapan salah. Yang betul ialah guna perkataan mixture. Kalau ada lah, mixture of solid liquid, ataupun sebut je solid and liquid dah, itu pun boleh. Tapi bukan half. You tak tahu ini betul ke titik tengah ni, tak tentu lagi. Okay, so just mixture ataupun solid and liquid cukup. Kalau soalan tanya lah apa state kat sini, tak adalah dia tak tanya pun. Okay, explain why the temperature remain constant between Q and R. Okay, awak haba ini, kita panaskan ni berapi-rapi kat bawah ni, sepanjang-panjang masa ni berapi-rapi. Tapi temperature naik kat sini, sini tak naik, sini naik balik. Okay, dekat Q dengan R ni, kenapa temperature tak naik? Okay, ini jawapannya, markah 2. The heat energy absorbed. Okay, kataan point kat sini ialah heat energy absorbed. Okay, heat energy absorbed. Itu yang markah pertama. Okay, by the particle is used to overcome. Ini saya highlight dia punya jawapan untuk dapatkan dua markah ni. Overcome, used to overcome the force of attraction between the particle. Okay, used to overcome. Bukannya to cut the bond. To cut the bond tu kemudian cerita lain, chapter 5. Okay, used to overcome the force of attraction between the particle. So satu markah kat sini, satu lagi markah kat sini. Okay, cerita dulu energy is absorbed, still absorbed, but it is used to overcome the force of attraction between the particle. That's why the temperature doesn't increase. It just change the state from solid to liquid. Okay, dua markah.
Soalan yang seterusnya, soalan dua. Substance X is the cool, is then cool to the room temperature. Draw a graph of temperature against time for the cooling substance X and marks its freezing point of the graph. Okay. Okay, saya lukis macam ni. Okay. Yang pertama, saya 3 markah tahun ni. Banyaknya. Oh, sebab kena. Okay. Baca soalan, baca betul ya. Draw a graph. Draw. Kenapa draw ni? Biasanya sketch lah. Sebab dia bagi ruang kat sini. Sketch a graph. Tu dah dapat 2 markah. Mark it freezing point. Ini markah ketiga. Okay. Apa maksud dia? Draw the graph. Okay. Perkataan temperature, y-axis, x-axis, label time dengan second. Markah pertama. Markah kedua, bentuk graph. Tu markah kedua. Markah ketiga ialah awak ada tulis freezing point tu kat mana. Tunjuk pada garisan temperature. Kau jangan tunjuk dekat sini. Ini garisan menunjukkan graf. Ni bukannya temperature. So, freezing point should be a temperature. 80 degrees Celsius. Mana cikgu dapat 80? Okay, freezing point dengan melting point sama. Untuk satu bahan. Bahan yang sama. So, freezing point is 80 degrees Celsius. Okay, macam saya lah. Saya tanya, what is the boiling point of water? Awak jawab situ. Situ kat situ. Kat situ. Tak ada kan? Kita jawab 100 degrees Celsius, teacher. So, bila dia tanya point, freezing point ke melting point, your answer should be in degrees Celsius. Okay? Okay, dah habis dah bahagian ni. Ada apa-apa? Siapa nak tanya apa-apa? Ada soalan ke? Dalam tu. Tak ada apa-apa. Diorang ni. Dengar dengan khusyuk dan tawaduk. Okay. Dengar dengan khusyuk dan tawaduk. So, make sure dah ada lah jawapan. Okay. So, chapter 4 ni kena baca dia punya soalan dia betul-betul lah Okay, macam yang ni 4A. Electron arrangement for atom of element T is 2-1. Elemen T react with oxygen. Okay, bila dia kata oksigen, kamu kena faham. Mana powerpoint tak ada Siti? Powerpoint dia tak tunjuk apa sih? Tak ada. Bukan powerpoint. Tak ada? Suara je lah. Suara Siti je. Ada. Ada, saya nampak. Nampak. Tak ada. Macam mana dapat? Kak Misa pula tak ada. Macam mana ni? Orang lain dapat? Dapat, ada. Semua orang ada? Oh, koknya tak ada. Mungkin tak apa. Terus takut budak lah. Kita student ada. Orang nampak ya? Kalau nampak, bagi tahu. Yang lain nampak tak? Nampak cikgu. Nampak cikgu. Okay. So, bila dia kata element T react with oxygen, kamu kena faham oksigen tu ialah oksigen gas O2. Sebab ramai yang bila buat equation tu, dia buat O saja. Tu yang jadi salah dan tak balance Okay, so 4A1 dia kata, in which period is the element T placed in the periodic table? Okay, bila dia kata period, maksudnya kita tengok number of shell dia lah. Sebab kat sini T ni ialah 2-1. Okay, dia dah tulis 2-1. Jadi maksudnya shell dia ada 2 lah. Jadi dia duduk dalam period yang kedua. Okay. Lepas tu dia kata element T is placed in group 1. Jadi dia, what is the other name for the group 1? Okay, nama lain untuk group 1 kita panggil alkaline metal. Tak ada nama lain dah alkaline metal. Okay, lepas tu state the formula for ion T. Yang ni yang ramai yang salah. Okay. Sebab dia tak baca yang ion tu dia tak baca. Okay, bila dia kata ion T, maksudnya tadi dia 2-1 kan? Okay, jadi bila dia 2-1, jadi 1 tu dia akan donate elektron dia sebab dia group 1. Dia akan donate 1, maka dia akan jadi 2 je lah. Bila dia donate 1, maka dia akan jadi charge positif 1. Jadi formula dia ialah T plus. Okay, yang ni saya tengok ramai yang salah untuk kelas saya lah. Sebab saya dah check dah Okay, lepas tu tengok B. The reaction is repeated by using metal Q, which is located below metal T in the same group of the periodic table of element. Okay, so bila dia Q, which is located below metal T, maksudnya dia duduk bawah daripada metal T. Kan, kamu dah buat eksperimen kan, kalau group 1, lithium, sodium, potassium kan, yang kamu dah buat lithium, sodium, potassium. Kalau kamu tengok makin ke bawah, potassium dia lagi reaktif kan. Okay, sebab dia punya size dia pun besar,
Okey, makin ke bawah saiz besar. Lepas tu distance between nucleus and valence electron tu makin jauh. Jadi dia punya force attraction between nucleus and valence electron tu become weaker. Jadi sebab itulah dia lagi more reactive, sebab bila makin jauh dia senang nak donate elektron dia. Okey. Jadi bila senang donate maka dia lebih more reactive. Jadi yang duduk di bawah T tadi iaitu Q more reactive than metal T eh. Okey. Ini kebanyakannya betul lah. Cuma explain yang bawah ni lah ramai yang tak tahu macam mana nak explain. Okey, first kali bagi tahu dia punya atomic size. Okey, ramai yang tertinggal perkataan atomic. Kamu just tulis size saja. Size metal Q is bigger. Salah lah. Kamu kena bagi tahu size atom. Okey, atomic size for metal Q is bigger. Ataupun lagi satu jawapan dia, okey, sebab markah dia satu eh. Jadi markah yang kedua, markah yang lagi satu, maksud saya atau force of attraction between nucleus and valence electron for atom Q is weaker. Jadi bila dia tarikan dia lemah, maka dia senang nak donate, maka dia lebih reaktif lah. Okey. Kalau dia dua markah, kamu kena ambil dua-dua poin ni lah. Mula-mula bagi tahu atomic size dia bigger, lepas tu force attraction between nucleus and valence electron for atom Q tu is weaker. Tulis dua-dua sekali eh. Yang ni dia satu markah saja, jadi salah satu sajalah. Okay, jangan lupa perkataan atomic size eh, sebab ramai yang tulis size metal Q is bigger. Dia tulis size saja kan. Kena tulis size atom. Okey. Lepas tu C. Okey, yang ni lah yang jadi masalah besar sebab equation tak balance. Bila equation tak balance, jadi jawapan bawah jadi semua salah. Okey, first kali dia kata 2.3 gram of sodium react completely with oxygen. Bila dia kata oksigen tu maksudnya oksigen gas. O2. Ramai yang tak buat O2. Dia buat sodium campur O saja. Itu yang jadi tak balance eh. Jadi kalau kamu buat O2, so dia akan balance lah. 4 sodium campur 1 mol oksigen dapat 2 mol sodium oxide. Okey. Okey, lepas tu nombor 2. Calculate the mass of oxygen used. Jadi kat sini kamu kaitkan antara oksigen dengan sodium sajalah. Okey. Sodium dia dah bagi 2.3 gram. Jadi kamu cari dulu number of mol sodium. Okey, 2.3 bahagi dengan 23 lah. Nampak tak? Okey, nampak eh? Okey, nak kata hilang tadi. Okey, so dapat 0.1 mol. Okey, so lepas tu from equation, 4 mol sodium react with 1 mol oxygen gas. So kalau 0.1 mol sodium react dengan 0.1 kali 1 bagi 4 lah. Dapat 0.025 mol oksigen gas. Okey, pastikan kamu punya perkataan tu betul eh. Sodium ni dia react dengan oksigen tau. Jangan kata produce pula. Yang produce tu ialah dia produce sodium oxide. Okey, perkataan tu kena hati-hatilah. Yang ni dia react dengan oksigen gas. Dia cari oksigen gas, okey. Bukan cari sodium oxide. Okey, so dapat 0.025 mol oksigen gas. Jadi mass of oksigen gas 0.025 kali dengan 16 kali 2. Okey, sebab oksigen gas O2 kan. Yang ni sebab saya nak buat formula O2 tu, bila type tu subscript tu tak ada tau. Jadi tu yang saya terpaksa ejek oksigen gas eh. Ada O2 eh. So mass of O2 tu, jadi kamu kena buat RAM dia tu 16 kali 2. Sebab ada yang ramai buat kali 16 saja. Itu yang jadi salah eh. Jadi kali 2 kira 32 lah. Jadi dapat 0.8 gram. Dan 16 kali 2 pun kamu kena tunjuk. Jangan tiba-tiba darab 32 saja eh. Jadi tak nampak mana dapat 32 dekat dalam soalan, tak ada pun nombor 32 kan. Jadi bila kamu jawab exam tu, kamu pastikan setiap jalan kerja kena tunjuk. Walaupun benda tu kecil kan, RAM apa semua tu kena tunjuk apa kali berapa, sebab dekat soalan tak ada pun nombor 32 kat sini. Jadi kamu seolah-olah bagi tahu secara lisan lah katakan, tapi kamu secara tulis bagi tahu kepada orang 16 kali 2.
mana dapat 16. Jadi orang boleh nampak kan dia punya perkaitan dia. Kalau terus tulis 32, tak nampak pun nombor dekat soalan 32, mana datangnya kan, orang tak faham. Jadi kamu kena tulis setiap jalan kerja tu lah eh. So dapat 0.8 gram, unit kena jagalah. So kalau mass, unit dia gram eh. Jangan buat gram per mol pula. Aha, dah terlebih pula. Itu molar mass eh. Okay, itu molar mass. Yang ni mass. Okay. Lepas tu soalan yang seterusnya. Okay, kalau kamu tengok ini adalah period 3. Maksudnya across the period 3. Daripada sodium, magnesium, aluminium, silikon, fosforus, sulfur, klorin, argon lah. Dia merentas period eh. Yang anak saya bising pulaknya. Okay. So 11 sampai 18. Okay. Dia punya proton number dia bertambah. 11, 12, 13, 14, 19, 16, 17, 18 lah dia bertambah eh. So dia kata name one element which is a metal. Jadi metal tu daripada sodium, magnesium ataupun aluminium. Dia nak satu saja. Tu dia lah salah satu. Okay, lagi satu dia kata, soalan dia dia kata name. Bila name, kamu kena eja. Kamu tak boleh tulis Na, Mg, Al, tak boleh. Kamu kena eja sodium, magnesium, aluminium. Kena eja eh. Okey, lepas tu dia kata group. Macam nak tahu group, kamu buat dia punya electro arrangement lah. Sodium 281 kan, magnesium 282, aluminium 283. Tetapi kamu kena ingat eh, kamu dah belajar. Kalau group 1, group 2, balance electron dia 1 and 2, dia punya dalam group 1 and group 2 lah. Tapi kalau balance dia 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan seterusnya, balance elektron dia tu, dia masuk dalam group 13, group 14, group 15, 16, 17, 18. Jadi kalau sodium group 1, kalau magnesium group 2, kalau group aluminium group 13. Bukan group 3 eh. Group 3 tu yang transition element punya, tu lain. Okay, lepas tu name element that exists as monoatomic gas. Okay, yang ni monoatomic gas ni maksudnya group 18 lah. Okay, tapi masalahnya ramai yang buat selain daripada yang dekat table ni. Ada yang buat helium lah kan. Dia sepatutnya tengok dekat table. Mana yang monoatomic gas, kita ambil yang argon eh. Jangan buat helium eh. Kita berdasarkan kepada table 1.1. Sebab dekat soalan pun dah tulis kan, based on table 1.1. Okay, sama juga macam tadi, bila dia kata name, kamu kena eja lah argon eh, tak boleh tulis AR. Okay, give your reason for answer. Bila dia kata monoatomic, maksudnya dia duduk single je kan, AR, dia tak jadi AR2, HE2. Maksudnya dia tak reaktif. Okay, give your reason for answer. So kamu boleh kata atom argon has achieved table octet electron arrangement. Okay, ataupun kamu kata atom argon has 8 valence electron. Maksudnya dia dah cukup lah. Okay, jadi kamu refer kepada argon saja eh. Maksudnya tadi kamu jawab argon kan. Kalau argon dia octet lah. Kalau helium dia duplet. Kena ingat tu. Helium sebab dia punya dia punya proton dia dia dua saja kan. Bila dua saja, maka dia punya tu stable duplet electron arrangement. Kalau argon dia 18 kan, 288. Jadi dia ada stable octet electron arrangement 8 lah. Jadi atom argon has 8 valence electron. Jadi kamu tak boleh jawab secara general because has achieved stable octet or duplet. Sebab ramai yang buat octet or duplet. Kamu kena spesifik pada jawapan B1 argon eh. Kena tulis octet jugalah. Okay, lepas tu C. Okay, C dia tanya sodium and chlorine react with water to form a solution. Okay, yang ni tidak balas sodium dengan water dapat sodium halosat dengan hydrogen gas lah. Okay, tetapi kalau chlorine campur water, okay, apa produk dia? So, chlorine dengan water akan dapat dua jenis asid, iaitu hydrochloric acid, HCl,
dengan hypochlorous acid, HOCl. So bila kamu tulis tu HOCl bukan HClO. Ada yang terbalik eh. Tulis HOCl iaitu hypochlorous and HCl lah, itu produk dia. Okey, color change of litmus paper. Kalau sodium tadi dia dapat sodium hydroxide alkaline solution kan. So red litmus paper turn blue lah. Okey, yang klorin tadi dia berasid lah, asid ada klorin kan. Dia blue litmus paper turn red. Okey, biru akan jadi merah. Dan mungkin juga ada yang tulis blue litmus paper turn white and then bleach. Yang tu pun boleh jugalah sebab dia pun memang bleaching, ada bleaching properties kan untuk klorin sebab dia macam Clorox kan. Macam Clorox tu dia bagi putih kan. Dia memang macam tu lah sebenarnya. Jadi dua-dua boleh terima lah. Okay. Di, okay, yang ni dah dah letak. Okay, lagi satu nak pesan sebab ada setengah student dia tulis litmus paper ni blue. Dia tak tulis pun sebelum dan selepas. Red litmus paper turn blue. Dia tak tulis sebelum selepas. Yang tu salah. Kena bagi tahu dia punya color change of litmus paper. Dia kata color change. Jadi warna sebelum, warna selepas kena tulis. Tak boleh terus tulis blue. Tak boleh terus tulis red. Dia jadi salah. Okay, lepas tu D, state the change in the atomic size of the element across the period from left to right. Okay, yang ni bila atomic size daripada kiri ke kanan. Okay, daripada kiri ke kanan dia akan berkurang, betul tak? Atomic size decrease, kiri ke kanan berkurang, atas ke bawah makin besar. Faham tak yang ni? Kenapa berkurang? Faham tak? Ha? Hello. Faham tak kenapa dia kiri ke kanan ni size dia makin berkurang? Kenapa berkurang eh? Siapa boleh jawab? Kenapa dia berkurang size tu? Concentration dia makin kuat. Kenapa dia makin kuat? Kenapa makin kuat? Kamu tengok tak kat sini? Okay, kamu tengok eh. Proton number dia makin lama makin bertambah kan? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. So, proton tu duduk dah kat mana? Proton duduk kat mana? Nucleus. Kat nucleus kan? Okay, bila proton banyak, elektron pun akan jadi banyak lah. Sama banyak, betul tak? Proton 18, elektron pun 18. Okay, so nanti tarikan nukleus terhadap elektron tu akan jadi makin kuat lah. Sebab proton dia akan menarik elektron kan? Dia punya shell dia sama banyak semuanya. Ada tiga, shell tiga. Tapi dia punya proton dia banyak, elektron banyak. Jadi tarikan nukleus dengan elektron tu makin kuat. Okay, bila tarikan makin kuat, maka saiz dia jadi makin kecil lah. Okay, jap. Eh tak, nak show me boleh juga. Okay. Ya, kotak tu siasat ada tu, dekat skrin tu. Apa nama kotak ni aku pun tak tahu. Okay. Okay, okay. Sekarang ni tadi. Okay, Rania tanya. Tanya. Nucleus and electron. The electron tu is it like the whole electron ataupun the valence electron tadi? Semua. Dia akan menarik semua. Ni nukleus kan? Nukleus, okey, 2, 8, 1. Okey, so elektron dia ada dekat sini lah. Okey, elektron, ni 2, 8, 1. So nukleus ni dia akan menarik semua elektron ni, semua dia menarik. Okey, jadi bila makin banyak, okey, bila makin banyak, bila kita ada 2, 8, 8 kan? Okey, bila 8 ada banyak kat luar ni, okey, dia pun akan jadi menarik lebih lah. Bila dia tarik lebih, lagi kuat, maka saiz akan jadi makin kecil. Faham tak? Dia sebenarnya bukan tarik valence elektron saja. Dia antara nukleus dengan elektron lah. Okey, tapi kalau kita cakap tentang reaktiviti, kan macam yang kita cakap sebelum ni kan, reaktiviti, kita fokus kepada valence elektron. Kita kata nucleus and valence. Valence.
sebab valence ni lah yang akan donate elektron, yang akan accept elektron, yang itu yang menyebabkan dia, kita cerita tentang nucleus and valence, tarikan nucleus and valence elektron. Tetapi kalau untuk yang tentang size ni, makin lama size makin kecil, kita bagi tahu antara nucleus dengan elektron saja. Okay, jadi size dia akan jadi kecil lah. Okay, dia menarik, dia memang tarik semua eh. Tapi bila kita cerita tentang kereaktifan, mana yang lebih reaktif, sebab kereaktifan ni kita tengok siapa yang senang donate, siapa yang senang accept elektron. Jadi dia melibatkan valence elektron. Jadi kita akan bagi tahu the force attraction between nucleus and valence electron become weaker. Jadi sebab itulah dia senang nak donate elektron. Okay, kalau kita cakap reactivity, kita cakap antara nucleus and valence electron. Tapi kalau kita kata size dia, size atom dia makin kecil ataupun makin besar ke apa ke, okay, kita cakap tentang nucleus, force of attraction between nucleus and electron. Okay, faham tak? Faham eh? Okay, cikgu faham, thank you. Okay, so yang ni make sure kamu faham lah yang ni eh. Okay, nah, mana pula saya punya ni? Okay, sebenarnya sekejap eh, mana eh, dah hilang lah. Sebab sebenarnya sebab saya save dekat sini. Okay, so okay, jadi kamu punya dekat sini tadi, atomic size dia decrease lah. Okay, atomic size decrease. Okay, soalan seterusnya. Okay, dia kata choose an element that is halogen. Okay, bila dekat soalan dia guna huruf-huruf kan, X, Q, Y, R apa semua tu. Okay, kamu gunakan huruf-huruf yang dekat dalam diagram tersebut. Kamu tak perlu namakan, melainkan kalau dia suruh bagi, kalau dia tanya apa nama elemen tersebut, barulah kamu bagi tahu. Tapi sekarang ni, okay, tapi sekarang ni dia dia tanya elemen apa kan. Jadi kamu guna je huruf-huruf yang ada dekat soalan. Okay, contoh macam ni lah, choose element that is halogen. Halogen make sure group 17 lah kan. 17 iaitu Y. Pilih je Y, jangan tulis klorin. Boleh-boleh, tapi kalau betul tak apalah. Kalau kamu buat bromin lah, dia salah lah. Okay, Y tu memang klorin. Jadi kalau nak jawab Y boleh, nak jawab klorin pun boleh. Tapi klorin tu risiko sikit lah, kot-kot tersalah ke kan. Jadi better guna yang Y. Okay, okay, so kat sini kamu jawab Y lah. Okay, lepas tu which element is monoatomic, maksudnya group 18 kan. Jadi group 18 iaitu R lah. R ataupun argon. Yang ni memang argon lah, yang R tu. Okay, lepas tu which element forms an amphoteric oxide. Amphoteric tu iaitu group 13 kan, iaitu aluminium. Kamu pun dah buat eksperimen hari tu. So amphoteric tu macam mana amphoteric? Pernah dengar kan amphoteric oxide? Apa maksud amphoteric tu? Dia bersifat apa amphoteric? Half metal. Dia bersifat, dia boleh react dengan apa? Yang kamu buat eksperimen kan kenai. Asid and alkali. Maksudnya dia boleh react dengan asid, dia boleh react dengan alkali. Maka kita panggil amphoteric oxide. Contoh amphoteric oxide tu ialah aluminium lah, iaitu X eh. Yang X tu kan, group yang 13 tu. Okay, ataupun aluminium. Okay, arrange Q, R, X and Y according to the increase in size of the atom. Bila size increase, kamu kena ingat eh, atas ke bawah makin besar, kiri kanan makin kecil. Jadi yang paling kecil ialah yang mana? Q lah kan, Q ke atas. Q ke atas, kira ke bawah makin besar. Jadi Q paling kecil. Jadi Q kat depan lah. Okay, lepas tu R, R size kecil kan sebab kat ujung. Lepas tu Y, lepas tu X. Okay, Q, Y, Q, R, Y, X. Okay, ataupun carbon, argon, chlorine, argon. Jadi kita tak galakkan lah eh, kalau tulis elemen dia tu takut salah lah. Okay, write electro arrangement for atom of element Q.
kamu tengoklah dia duduk kat period berapa, dia duduk kat group berapa. Jadi kamu boleh dapatlah dia punya electro arrangement dia ialah 2-4. Okey, dia duduk period 2 jadi 2 share. Group 14 jadi 2-4. Okey, formula ion form. Sama macam soalan tadi, dia kata ion untuk Y. Y tadi group 17 kan? Jadi bila group 17 dia akan terima satu elektron, maka dia akan jadi charge minus satu lah. Sebab dia nak jadikan octet eh. Okey, jadi dia dapat Y minus. Okey, tulis Y minus. Jangan buat Cl minus, boleh juga. Tapi macam saya kata tadi, takut salah. Okey. Okey, Y are element X and R eh. Yang ni saya rasa mungkin ada cikgu dah betulkan. X dengan R place in the same period. Sebab kalau Q dengan R tak same period kan. Jadi X dengan R lah kita tukar soalan eh. X dengan R same period kenapa? Because has the same number of shell occupied with electron. Ramai tak tulis occupied with electron. So tengok jawapan kamu, mesti bagi tahu has the same number of shell occupied with electron. Kenapa duduk dalam period yang sama? Sebab number of shell dia sama tapi yang berisi electron. Okay, kalau dia tanya S and R place in the period 3, why? Kenapa period 3? Kamu bagi tahu because 3 shell because has 3 shell occupied with electron. Tu kita bagi tahulah berapa dia punya shell dia. Okey, yang ni dia tak tanya kenapa duduk period 3 kan, dia kata kenapa same period? Kenapa duduk dalam period yang sama? Sebab number of shell dia sama. Occupied with electron. Okey. Cikgu, instead of saying occupied, can we say filled? Boleh. Filled with electron pun boleh. Has the same number of shell filled with electron. Okay, sama juga. Okay, when a small piece of alkaline metal T is put into water, POH solution is formed. Hydrogen gas release. Jadi red litmus paper lah. Kita tengok dia punya observation. Red litmus paper turn blue. Okay, red turn blue lah. Bagi tahu warna sebelum and selepas eh. Okay, state the common name group 2 and group 13. Ini between group 2 and group 13. Maksudnya sepanjang group 2 dan group 13 tu apa nama group dia kan? Transition element lah. Maksudnya yang kat tengah-tengah tu eh. Yang kat tengah-tengah tu yang macam jambatan tu kan macam. Itu kita panggil transition element. Okay, faham eh? Okay, setakat ni apa-apa nak tanya tak? Apa-apa nak tanya tak? Cikgu. Ya. Boleh tak kita specify the number of shells? So kalau Rania sebut they both have 3 shells filled with electrons, is that still acceptable? Ke tak payah specify yang kali? Tak, kamu boleh kata 3 shell, tapi kamu kena kata same. Number of shell dia sama sebab itu duduk dalam period yang sama. Betul tak? So I sebut, if I say they both have 3 shells filled with electrons, boleh tak? Boleh, tapi bagi tahu occupied with electron. Occupied with electron tu kena ada. Okay. Okay, ada lagi tak nak tanya? Ada lagi tak? Tak ada eh? Okay, kalau tak ada kita tanya. Kita tanya student lain tak kerani aja. Orang lain tak ada. Tak ada eh, dah faham eh? Okay, kalau dah faham, kita masuk chapter yang seterusnya lah. Cikgu apa? Okay, saya cuba eh. Sekali lagi. Cikgu Julia. Okay. Dapat eh? Dapat. Alhamdulillah. Okay. Okay, sorry, tak tahu lah apa masalah tadi. Okay, so untuk exam kali ni, chapter 3 memang masuk jugalah kan. Cikgu Nasrin dah explain dah dekat you all tadi. Okay, so untuk chapter 3, topik equation. Okay, so kita tengok soalan pertama ni. Pertama sekali saya nak you all tengok soalan ni. Saya rasa dia ada
kegelapan eh, sebab kalau kita tengok dia punya soalan dia kata neon gas, ammonia gas, oxygen gas and carbon dioxide. Tapi dalam gambar tu tak ada kan? So tak adalah sebenarnya gambar tu. Kalau kamu baca yang bahasa Melayu tu pun tak ada sebenarnya untuk yang carbon dioxide. Okay, so kita nak tengok soalan yang pertama. Dia kata calculate the mass of neon gas in the balloon. Okay, so yang ini kalau kamu ingat lagi kita punya segitiga eh. Segitiga yang ada mass, number of mole dan RAM ataupun RMM. Okay, yang pertama sekali dia kata calculate the mass of neon gas okay, in the balloon. Jadi kita tengoklah dia bagi number of mole. Kamu tengok pada gambar, number of mole 2.5. Okey, kemudian dia bagi relative atomic mass untuk neon adalah 20. Jadi bila kita jawab untuk calculation, kamu kena tulis ni tajuk kat sini eh. Dia punya tajuk tu kat sini eh. Mass of neon. Silalah tulis tajuk penuh. Jangan tiba-tiba je tulis sama dengan 0.5 kali 20 sama dengan 10 gram. Tak boleh eh. Bila dalam calculation, ingat tajuk ni penting untuk kita tulis. Okay, kalau dia kata number of mole ke, itu semua kena tulis eh. Right. Jadi, bila lepas kira tengok dia nak mass, maka unit dia mesti ada G. 10 G. Okay, 10 gram. So, yang ini markah dia 1. Alright, so sambil kamu tengok ni, kamu tandalah jawapan kamu eh. Okay, so ini satu markah. Okay, markah yang kedua, dia kata, sorry, markah kedua pula. Soalan yang kedua, dia kata calculate the volume of ammonia gas in the balloon. Okay, so ammonia gas, dia dah bagi formula kat sini, NH3 dengan 0.5 mol. Okay, so ingat, 1 mol of any gas. Yang ni adalah statement yang memang diketahuilah. Okay, 1 mol of any gas occupied 24 dm³. At room temperature and pressure. Kenapa mesti state at room temperature and pressure? Sebab dia dah bagi dekat dalam soalan ni untuk menggunakan yang room temperature and pressure. Okay, yang ini adalah segitiga yang melibatkan volume of gas. Kalau kamu ingat lagi, volume of gas ni dekat molar volume dia ada dua. Satu, 24 dm³, mol negative 1. Yang ini adalah untuk room temperature and pressure. The other one is 22.4 yang untuk STP, standard temperature and pressure. So bila nak jawab soalan, tengok dulu dia nak guna pakai yang which one, either 24 dm³ ataupun yang 22.4 dm³. So for this question, dia nak pada room temperature and pressure, which is 24 dm³. So your statement pertama sekali mesti sebut 1 mole of any gas occupied 24 dm³ at room temperature and pressure. Kena bagi tahu. Lepas itu barulah kita kira volume of ammonia gas. Sebab dia satu molekul kan, NH3 tu ialah satu molekul. So ambil saja number of mole dia 0.5 kali dengan 24, which is the apa tu, molar volume. Molar volume kan. Okay, so dia dapatlah 12 dm³. Okay, saya nak ingatkan eh, dia punya unit eh, dm³ ialah dm³ sahaja, bukan dm-3. Sebab kadang-kadang ada pelajar saya dia tulis 12 dm-3. Salah eh, bukan dm-3, dm³. Okay, volumenya. Okay, ada juga yang tanya boleh ke nak tukar kepada cm³. Boleh, tapi tak payahlah susah-susah payah nak buat pertukaran unit tu. Nanti dah tukar, salah pula. Kalau nak tukar juga, boleh. Kamu kalilah dengan 1000. So, 12 kali 1000, you dapatlah jawapan dia dalam cm³. Tapi kalau dia tak tanya, tak payahlah kita tunjuk rajin sangat. Kekalkan dalam unit cm³ itu. Alright, so this is for question number 2. Masa dia masih lagi 1. Bila kita tengok calculation dia, macam panjang kan. Tapi hakikatnya macam tu lah. Masa dia 1 je. Okay, next one adalah ya. Yang statement tu memang wajib kena tulis. Sebenarnya tak perlu, kan, tak perlu sebut pun sebabnya kat sini pun dia dah kata dah, kita dah nampak dah sebenarnya kat sini.
Cuma untuk Kimah kali ni dia tunjukkan, dan saya nak bagi tahu kat you all lah supaya kita semua tahu bahawa satu mol of any gas occupied 24 dm cube tu. Okay, yang penting is this one lah, pengiraan ni. Sebab itu maka ada satu je. Okay. Kemudian compare the compare the number of gas molecule. Sorry. Okay, compare the number of gas molecules in neon balloon, ammonia balloon and oxygen gas. Okay, this one dia suruh explain. Okay, so bila kita tengok, semua ni adalah satu molecule. Okay, satu, one whole molecule eh. Kecuali neon lah, neon tu satu atom lah kan. Dia sebab dia monoatomic ukuran 18 kan. Okay, tapi dia menunjukkan satu particle eh. Okay, satu particle, molecular particle. Yang ni pun sama, ammonia, one whole molecule. Okay, oksigen pun one whole molecule. Okay, so bila semua all the gases have the same number of molecular particle, maksudnya semua sama. Jadi mass untuk 0.5 mol juga sama. So statement ini kena ada satu markah sebab dia explaining. Okay, jadi bila dah kita dah bagi tahu semuanya sama, jadi kita kena ada statement yang kedua. Sebab dia melibatkan particle. Particle dalam kes ni adalah molecule. Okay, molecule gas. So 1 mol is equal to 6.02 kali 10^23 particles at SPD. Okay, ayat ini statement ni kena ada. Sebab statement ini nak mengukuhkan bahawa semua gas itu dalam keadaan particle yang sama. Okay, dan number of mol ni pun sama. So yang ini memang kamu kena follow skema sebab ayat dia memang panjang. So kamu kena bagi tahulah the gases itu have same molecular particle. Maksudnya macam tadilah satu one whole molecule, one whole molecule. Okay, and then dia punya number of mol pun sama. So therefore 1 mol is equal to 6.02 times 10 a power of 23 particle at SPP. Okay, kenapa SPP? Sebab dekat soalan ni ada standard temperature and pressure. Apalah SPP eh. Okay, so kena bagi tahulah yang ni. Yang ni ada dalam buku teks pun ada. Okay, so itu yang pertama. Okay, soalan dia daripada Johor kot. Soalan Johor kan. Tu okay, pelajar kan? Dia Julia, pelajar tu dia confused dekat dia kata compare. Bila compare tu bermakna dia boleh differences, boleh similarities. Jadi jawapan di sini dia similarity, dia sama. Because number of mol untuk all the molecule is 0.5. Bila number of molnya sama, maka kena kira tu 0.5 kali Avogadro number. Jadi jawapannya 3.02 kali 10^23 untuk semua tu. Untuk Mio, cuma tak perlu tunjuk pengiraan lah kan dalam soalan ni. Cuma tu lah kalau compare tu memanglah dia suruh compare tu sebabnya ada tiga gas kat sini. Neon, ammonia and oxygen. Tapi at the same time benda ni semua sama. Tu maksud tu kan besar. Sama tu maksudnya number of mol dia sama. And then dia juga adalah satu molecule. Yalah semuanya adalah dalam keadaan molecule yang sama. Tapi comparison dia sebab dia ada tiga gas. Itulah soalan ni. Soalan dia nak number of gas molecule. Jadi number of gas or molecule tu untuk neon, ammonia dan oksigen adalah sama. Sebab number of mol bagi semuanya sama. Kalau soalan kata kalau soalan kata menjadi soalan diri tu. Mana tadi? Kalau soalan kata macam ni ya. Dia kata compare the number of compare the number of atom in neon, ammonia and oxygen. Baru berbeza. Walaupun baru nombor kali sama, baru kali dengan bilangan number of atom yang ada pada neon. Jadi dia untuk nombor, kalau number of atom 0.5 kali dengan Avogadro number kali 1 sebab neon 1. Macam ni lah. Kalau yang ni molekul. Kalau molekul 0.5. Kalau atom baru tak sama. Okay. Inilah.
Tapi bila, ini bila molekul lah. Itu yeah. Maksud juga misal ya. Kalau yeah. katakan dia nak atom. This one bila dia kata molekul. Kalau dia nak atom. So atom. Macam neon dia ada satu saja atom. Mono atom yeah. ni kan sebab dia kumpulan 18. Macam amonia. Formulanya ialah NH3. So ada satu N dengan tiga hidrogen. So maksudnya ada empat atom. Yeah. Jadi barulah kita kali empat. Tapi belakang ni kamu kena tukar. Tak boleh tulis molekul dah. Kamu kena tulis atom. Ya, yeah. Jadi soalan dia number of atom, bukan number of molecule. Yang ni kalau dengan atom. Sama juga dengan oksigen. Oksigen ada dua atom. So kali dengan dua. Tapi belakang dia atom. Tapi yeah. soalan kali ni dia nak tanya molekul. Number of gas molecule. Yeah. That's why kita tak perlu kalilah. Sebab itu dia kata 1 mol is equal to 6.2 kali 10^23 particle. Itu maksud soalan ni. And then again compare tu boleh dari segi similarity ataupun differences lah. Tapi dalam kes ni sama lah sebab semua bilangannya sama. Sepatutnya nak dia punya bilangan gas molekul itu ialah 3 kali lah. Kali dengan 10^23 3 tu tinggal. Kan dalam skema dia tak bagi, dia tak tunjuklah pengiraan tu, dia tak bagi tahu jawapan. Yalah. Sebab soalan dia tu number of molecule. Yalah. Same number of molecule je lah sebenarnya. Sebab dia tak kata di apa determine ke, dia tak kata calculate ke kan. Kalau calculate memang kamu kena tunjuklah pengiraan tu 6.02 kali 0.03 kali 0.05 that one memang kena tunjuklah kalau dia kata calculate. Macam soalan dia atas kata, lah. Dia kata, dia kata same number tu bawah tu dia ada same. Dia kata, cuma dia kata same tapi dia tak tunjuk pengiraan of mole. Itulah. Okay, so sebab dia perlu explain eh. So sebab tu ayat dia jadi panjang-panjang. Okay, alright. So clear eh? Okay, right. Kemudian soalan yang kedua. Yang ni ialah empirical formula. Yang ni kamu dah buat eksperimen masa kat sekolah. Hari tu tempatlah kita buat eksperimen yang ni kan. Okay, so kat sini adalah magnesium react dengan oksigen. Okay, dapat magnesium oxide. So hopefully kamu masih ingat lagi lah eksperimen ni. Okay, yang pertama sekali kalau soalan empirical formula ni, dia paling favourite adalah definition eh. Definition empirical formula, yang ini ada dalam buku teks. Yang ini yang sama dalam buku teks kamu, iaitu chemical formula. So kalau dia tanya what is mean by empirical formula ataupun apalah molecular formula, tak apa-apa sajalah yang formula. Ayat pertama kamu mesti kata chemical formula. Okay, chemical formula that shows the simplest ratio of the number of atoms of each element in a compound. Okay, jangan tiba-tiba kata that shows. Perkataan chemical formula ni kamu tak tulis. Kamu terus kata that shows, mula daripada sini salah eh. Kamu tak boleh tiba-tiba ayat mula daripada that shows. Sebab soalan tanya formula. Jadi mestilah jawapan untuk definition itu bermula dengan perkataan chemical formula that shows. Itu bila kita nak jawab soalan definition. Okay. So bila dia kata ataupun kalau dia tak kata empirical formula, dia tanya molecular formula. Sama juga. Mesti ayat pertama tu kata chemical formula that shows. Okay. So yang ni boleh tengok dalam buku teks. Tapi mulalah ingat definition ni, sebab definition ni penting. Selalu soalan structure dia sukalah tanya satu ataupun dua soalan definition. So korang kena cuba ingat lah eh. Okay. Okay, kemudian take the type of particle for product form. Okay, product form in this experiment. Okay, jawapan dia adalah ion. Okay, type of particle ni ada tiga. Okay, korang pun dah tahu dah. Atom, ion dan molekul. Okay, jadi macam mana kita nak tentukan produk ini di atom ke ion ke molekul? Kamu tengoklah pada equation tadi. Okay, equation dia, produk itu menghasilkan MgO, magnesium oxide. Okay, so magnesium oxide, okay, dia terdiri daripada ion Mg2+ digabungkan dengan O2-. Dia adalah combination of two ion eh. Barulah menghasilkan magnesium oxide, iaitu kita panggil ni adalah ionic compound. Kamu tak belajar lagi eh, ionic compound tu cukup je lah dulu.
okay? Dia akan membentuk ionic compound di mana dia terdiri daripada ion lithium and ion oxide. Jadi sebab itu bila dia kata state the type of particle of product form, maka product itu particlenya adalah ion. Okay. Okay, kemudian dia kata lagi soalan C, why does the crucible lid need to be open once in a while during heating? Okay, yang ni bila kita buat eksperimen tu, kalau kamu ingat, kita tutup, lepas tu kejap lagi kita buka, lepas tu tutup balik. Okay, tujuan dia ialah to allow oxygen to enter the crucible for combustion. Okay, sebab kita nak sekarang ni tindak balas ni adalah magnesium campur oksigen. Okey, jadi dalam crucible kita ada magnesium ribbon. Di luar crucible ni ada oksigen. So kita nak make sure that oksigen itu enters the crucible and then kita nak trapkan dia dengan kita punya lid. Jadi sebab itulah kita sentiasa buka dan tutup so that oksigen boleh masuk. Bila oksigen masuk, barulah oksigen boleh react dengan magnesium. Okay, so sebab itu jawapan untuk C, to allow oxygen to enter the crucible for combustion. Kena ada for combustion sebab dalam tu bila oksigen masuk, berlakulah combustion kat dalam tu and then dia react, barulah boleh menghasilkan magnesium oxide. Okay, so itulah maksud kenapa kita nak kena buka dan tutup okay, lid kita tu. Okay. So untuk soalan yang seterusnya D, dia bagi ini adalah mass okay, untuk setiap bahan itu. So yang pertama dia ada mass of crucible plus lid. Okay, lepas itu mass of crucible plus lid as medium dengan nilai dia dah bagi. Kemudian mass of crucible plus lid plus magnesium oxide dia bagi x gram. Okay, so kita tak tahu sekarang ni x gram tu apa. So sekarang dia nak kita dia nak tanya kita lah determine the value of x. Okay, x itu yang bawah ni lah yang last sekali tu. Okay, yang pertama sekali kamu kena kira number of mole menggunakan segitiga yang ada mass. Okay, yang tadi cikgu dah tunjuk kat atas sekali, iaitu 2.4 bahagi 24. Okay, 2.4 tu dapat kat mana? Okay. Tolak sorry, kita tunjuk tolak kan. Okay, mana kamu dapat 2.4? Okay, ini adalah mass of magnesium. Kat sini eh. So, sini ada magnesium, sini tak ada magnesium kan. Haa, jadi 24 tolak 21.6. Okay, so kita dapatlah 2.4 bahagi 24. Kita dapat 0.1 mol. Okay, lepas itu ingat semula kita ada belajar yang from equation yang cikgu selalu sebut ayat-ayat cinta tu. Okay, so from equation, kamu tengok pada equation yang telah diberi dalam soalan, di mana 2 mol of magnesium produce 2 mol of magnesium oxide. Okay, hanya kaitkan magnesium dengan magnesium oxide. Okay, kemudian therefore 0.1 mol of magnesium, this one is come from yang kamu kira number of mole tadi. 0.1 mol of magnesium produce 0.1 mol, this one is ratio lah kan. Kalau 1 kepada 1, kalau 0.1 kepada 0.1 lah. Sama lah, yang ni adalah ratio. Walaupun dia ratio, biasa belajar dalam math, tapi kamu tak boleh lah buat tanda ratio tu macam 2mg ratio, macam tu tak boleh eh. Masih lagi kena follow ayat-ayat ni. Sebab yang ni chemistry, so kamu kena ikutlah ayat-ayat tu. Okay, lepas itu kat sini, okay ni satu markah, saya tunjuk ni satu markah. Kemudian ayat ni satu markah lagi. Okay, lepas itu dia kata kita nak kira value of X. So sebelum dapat value of X, kamu kena kira mass of magnesium oxide dulu. Okay, kat sini iaitu masukkan number of mole kali dengan RMM. Okay, dia bagi magnesium oxide iaitu 24 campur 16. So you dapat 4 gram. Dan akhirnya value of X adalah 21.6 campur 4. 21.6 tu adalah yang ini eh. Yang ini iaitu mass plus crucible. Lepas itu campur dengan 4 gram. Iaitu yang kita baru kira tadi, magnesium oxide. Itu kita dapatlah nilai X. Itu
tolak. Kita tolak pula poin. Kita tambah 21.6 kali 4 dapat 25.6. Dekat sini kamu tak perlu letak unit gram dah. Okey, sebab dia cuma tanya value of X dan dalam gambar weighing scale tu dah ada gram. Dah ada unit yang dia tunjukkan. So kalau kamu tak tulis 25.6 gram pun boleh. Okey, kalau kamu tulis pun tak ada masalah. Dia sebab dia memang nilai mass pun. Okey, so yang ini semua ni markah yang ketiga lah. So, harap faham lah yang saya conteng-conteng ni. Okey, kemudian E. Okey, how to ensure that the reaction is complete. Okey, yang ini bila kita dah habis buat eksperimen, kita dah dapat lah. Okey, kata yang kata, oh dah dapat lah 25.6 gram. Oh, dah complete dah eksperimen kita ni. Contoh macam tu kan. Tapi kita tak pasti lagi betul ke dah complete. So what we do is we repeat the process of heating, cooling and weighing. Kita ulang balik eksperimen tu. Cuma hari tu masa buat eksperimen kat sekolah, kita memang kekangan masa. So kita tak boleh lah nak ulang banyak kali. But actually the process is kamu kena repeat the process of heating, cooling and weighing. Sampai bila kita nak buat benda tu? Until constant mass is obtained. Maksudnya kamu buat lagi sekali eksperimen. Oh, dapat 25.6. Ulang lagi sekali eksperimen. Oh, dapat 25.6. Ulang lagi sekali 25.6. Oh, dah 3 kali ulangan constant dah mass yang kita dapat, maka kita punya reaction itu telah complete. Itu maksudnya how to ensure that the reaction is completed. Okay, kita kena ulang eksperimen ni sehinggalah dapat constant mass. Proses tu mesti ikut turutan. Heating, cooling, weighing. Tak boleh campur aduk. Salah. Mesti panas dulu, baru sejuk, baru timbang. Sama macam kita buat eksperimen lah. Takkanlah kamu tak heating, kamu dah cooling pula kan? Salah. Jadi kena heat dulu. Bila dah heat, kita biarkan dia cool. Lepas tu kita wait. Tapi mesti ada until constant mass eh. Kalau kamu tak tulis until constant mass is obtained tu salah lah. Sebab tak tahu kamu wait tu sampai bila. So dia punya tu berubah-ubah kan mass dia. So kena ada ayat yang hujung tu. Okay. Kemudian dia kata, can the empirical formula of lead flow oxide be determined by using this method? Cannot. If one reason, sebab lead is less reactive towards oxygen. So kalau lead itu tak boleh nak react dengan oksigen, maka kita tak bolehlah guna kaedah ni. So kita kena guna kaedah seperti kalau kamu ingat yang eksperimen kedua, yang empirical formula tu kan ada yang copper tu. Yang copper yang duduk dalam tube, gas tube, glass tube kan. Glass tube tu yang tu lah untuk copper eksperimen yang tu. Okay, alright. So yang ni dia kena tengok reactivity series pula kan yang ni. Okay, so habislah chapter 3. Berapa soalan ni? 2 soalan. Cuma yang saya nak ingatkan, bila soalan chapter 3 ni, kamu jangan lupa hafal cation dengan anion tu. Saya rasa senarai cation anion tu dah lama dah cikgu-cikgu bagi daripada mula lagi. So kamu kenalah hafal cation dengan anion tu. Kemudian sebab kegunaan dia banyak. Pertama kamu nak buat chemical formula. Lepas tu nanti yang macam soalan ni saya nak tunjuk. Soalan yang magnesium ni, dia dah bagi equation dalam soalan. Mudah bagi kita. Tapi kalau soalan tu tak bagi equation, kamu kena buat sendiri. Jadi kalau kamu tak hafal cation and anion tu, macam mana kamu nak buat formula? Dah tak boleh buat formula, tak boleh buat equation. So yang itu kena go back lah. Go back and look at the senarai tu lah. And cubalah. Okay, so saya rasa lah, daripada saya kan, cikgu Nasir. Okay, habis dah. Okay, so daripada tiga-tiga cikgu tadi, semuanya ialah soalan structure. So saya bawa sikit untuk soalan isi. Okay, macam mana cara nak jawab soalan isi? Okay, ya. Dah nampak ke? Nampak dah ke benda ni? Belum. Oh, belum lagi. Tak pilih lagi ni. Okay.
Okay. Okay, ini soalan, contoh soalan SPMRSM 2017, paper 2, section C, soalan nombor 7. Okay, exam nanti tak keluar soalan macam ni, dia lain sikit je. Eh, bukan lain sikit, lain. Tapi ni masih chapter 4, ha. Sambil tu kita ulang kaji chapter 4 jugalah. Okay, ini soal, contoh soalan essay. Dan biasanya dalam SPM soal tu, soalan essay bernilai 20 markah. Cuma nanti kita buat 10 markah je. Okay, diagram 9 shows the object in various fields. One of the component that make up this object are elements found in periodic table. So, dia bagi 3 gambar. Gambar jambatan, seketul. Okay, ni gambar copper. Wire copper ni sebenarnya electrical wire. Dan juga gemstone. Okay. So, daripada sini sepatutnya, biasanya jangan tengok gambar duduk lama je. Tengok soalan dia apa. Dia nak tahu kat mana elemen ni duduk dalam periodic table. Eh, kita nak cerita satu-satu ke? Lepas tu, based on diagram 9, state one property of each element that make them suitable as those objects. So maksudnya kat sini ada S, maksudnya dia nak tahu property bagi setiap. So ada 3 kat sini, adakah 3 yang berbeza? So kat sini kita tengok iron. Jangan tengok dia punya simennya, tengok ironnya. Okay, iron. Okay, iron ni apa sifat yang kita tahu? Oh, dia ada iron 3, iron 2. Maksudnya more than one oxidation number. Okay, lepas tu ini copper. Copper boleh conduct electric dan dia adalah metal lah. Dan kat sini yang memberikan warna, kita confuse kan nak tengok dia punya ring ke nak tengok batu. Tapi ada label kat sini, gemstone. Lepas tu tengok batu, copper ion, copper 2 plus. So dia adalah colored ion. So tiga-tiga ni sebenarnya duduk dalam transition element. Okay, transition element. So kalau property come out lah, besi kuat, strong, copper boleh conduct electric. Okay, copper 2 plus ni apa sifat dia? Ion dia berwarna. So cincin kita jadi cantik. Okay, so ini saya baru roughly je apa kita nak buat dengan soalan tu. Dan bila awak nak tackle, tengok markah, 4 markah. So satu markah untuk position. Of course kena bagi tahu kat mana transition element in between group 2 and group 13 ataupun group 3 until group 12 in the periodic table of the element, memang kena sebut. Okay, tiga markah lagi ialah properties for each element. Okay, pembahagian markah tak kena agak macam mana. Okay, kalau soalan bahagian B pula, dia bagi table. Okay, dia bagi dua element X dengan Y, masing-masing 7 dengan 3. So kenal pasti 7 ialah nuclear number, 3 ialah proton number. Senang, yang besar nuclear number, yang kecil proton number. So daripada proton number buatkan electron arrangement. Lalu kita nampak dia various electron sama, seketul punya satu. So dia adalah dalam group yang sama. Dan reaction dengan oksigen, X burn slowly, Y burn vigorously. Of course lah, Y lagi bawah daripada atas, daripada X. Sorry, yeah. So Y bawah, X atas. Soalan dia, compare reactivity. Bila compare, ayat mesti lengkap lah. Y is more reactive than X. Itu dah satu markah. So 5 lagi markah, compare dari segi berikan sebab kenapa reactivity Y lagi tinggi daripada X. Okay, electron enrichment, size of atom, distance between nucleus and valence electron, force of attraction. So it is easier for Y atom to release electron. Okay, jadi soal skema dekat bawah ni just nak brainstorm macam mana nak dapatkan markah dalam soalan essay. Okay, so nanti awak dapat soalan macam ni jugalah. Conteng-conteng tu apa yang awak tahu, apa yang awak faham daripada soalan tersebut. Soalan yang kedua, inilah B2 ya. Element Z is placed in the same group with element X dengan Y. So Z diberi nombor 19. Dan 19 ni electron arrangementnya 2881 lah, Y pula 281. So in your description, include the following aspect. Okay, material dengan apparatus. So senaraikan material dengan apparatus. Memang soalan minta yang tu. Kalau boleh asingkan, tak asingkan pun tak apa. Procedure and of the experiment. Kalau boleh number the step. Kalau tak number pun tak apa, kami akan cari. Tapi bila nombor kan, sebenarnya dia memudahkan awak. Nanti kita tengok skema jawapan. Okay. And bila soalan minta chemical equation, balance chemical equation. So bergantung yang soalan. Kalau soalan kata draw the diagram, draw the diagram, soalan biasanya dia akan bagi. Kalau dia kata come out with the calculation, bagi calculation. Come out with the table, bagilah table. Okay, ataupun state the observation. State the observation, kau jangan state observation je, buatlah jadual. Janganlah togel sangat. Okay, so kita tengok macam mana nak jawab soalan ni. Langkah pertama, bubuh nama. Contoh nama Siti Markunah Abdul Halim, kelam 415 tak wujud dah, chemistry teacher Puan Nasrin. Ni dalam kertas kajang yang tulis dulu nama awak. So nombor soalan, soalan nombor 9 A. So jawapan ni ialah transition element titik. Ni saya sebenarnya saya main copy paste skema je, mana nak tulis balik transition element dah satu markah. Kalau boleh saya nak ayat lengkap. Ok,
Okay, transition element is in, dia nak position ke soalan tadi? Where are this element position in periodic table? Awak kena sebutkan tempat dia, jangan sebut transition element. Okay, the transition element placed in group 3 until 12 in the periodic table of the element. Kena sebut secara fizikal di mana tempat dia. Okay. Yang ni tiga tadi. Bridge, sifat dia saya ambil strong, paling senang. Electrical wire is can conduct electricity. Gemstone, coloured ions. Okay. Jangan buat macam ni. Ini skema kami. So, kami terima beberapa jawapan yang sesuai. Untuk awak, buat ayat. Okay. Untuk B1 pula. Sekarang soalan B1. So, kena ada tajuk dia. B1. Jelas tunjukkan dia punya nombor soalan. Y is more reactive than X. Titik. Okay, ayat baru. Electron arrangement of Y atom is 281. Dah satu markah. Atomic size of Y is bigger than atomic size of X. Compare dalam satu ayat. Okay. Distance between the nucleus and valence electron in atom Y is further. Okay. Ataupun saya tengok dalam istilah buku teks sekian terbaru ni ada farther. Tak tahulah kenapa ejaan dia sama. Farther, lebih jauh. Okay. Further from each other. Okay. Compare to atom X. Compare, sebut atom X ya. Okay, nuclear attraction boleh ataupun force of attraction towards valence electron is weaker. Okay. Lepas tu attraction force between the nucleus and valence electron is weaker. Force of attraction between the nucleus and valence electron is weaker. It is easier for atom Y to release its valence electron. Okay. So ini 5 point tadi. Untuk soalan yang kedua, eksperimen. Nampak eksperimen? Tapi, nampak ni. Saya asingkan material dengan apparatus. Label ya, material, apparatus. Ataupun nak sekalikan, material and apparatus. Naraikan. Small pieces of Y and Z, filter paper, water, knife, forceps, water through or basin. Okay, filter paper. Tengok, filter paper sampai dua. Filter paper sebenarnya adalah material sebab lepas pakai kita buang habis. Okay. Filter paper bukan apparatus. Filter paper adalah material. Dan senaraikan semua. Jangan tertinggal satu pun. Okay. So sebab tu bila awak buat eksperimen tu atau tengok balik video yang saya bagi daripada YouTube Cikgu Julia tu, refresh balik. Nampak balik apparatus. Apa yang kita perlu senaraikan. Okay. Kalau adalah prosedur, saya sangat galakkan. Buat nombor, penomboran. Okay. So step by step, fill the water through with water. Cut a small piece of Y using knife and forceps. Tapi sebab Y tu hari tu kita tak potong pun. Dah siap-siap kecil-kecil kan dalam tu kan. So, dry. Tapi kena dia cut a small piece. Dry the oil on the surface of Y with filter paper. Place Y on the surface of water. Ataupun put. Put pun boleh put. Perkataan-perkataan tu cari yang sesuai. Record the observation and repeat. Sebab tu saya nak nombor. Sebab awak untuk step yang ke-6 ni ataupun yang perkataan repeat, awak just repeat step 1 until 5 by replacing Y with Z. Guna ayat awak sendiri. Okay? Boleh? Sebab tu prosedur letak nombor. Dan soalan tadi minta equation. So, berilah equation yang betul. Okay, kalau nak guna Y boleh, nak guna X pun boleh dalam tu soalan ni lah. Saya letak yang Y saja sebab kertas tak muat. Dan ingat sekali lagi, jika ada... Ini gambar yang penuh lah. Macam mana jawapan isi awak nanti rupa dia. Tanda-tanda ni tak payahlah. Dan tak payah type, tulis tangan. Tulis tangan dia lagi laju sebenarnya. Dan soalan kalau minta jadual, bagi jadual. Minta diagram, bagi diagram. I mean, lukiskan. Jangan copy paste pula ya diagram. Itu je. Baiklah, setakat ni ada apa-apa soalan. Yang ini nanti saya letak. Saya beri kemudian lah. Kalau nak baca-baca. Tapi yang confirm bukan soalan ni yang keluar. Saya nak tunjuk kaedah sahaja. Okay. Semua tu keluar ni apa ni. Sana. Baiklah, itu sahaja daripada saya. Seterusnya cikgu. Saya. Ya, ada soalan. Yap. Nak tanya. Kan kita jawab satu soalan esei kan? Betul. Dia ada macam bagi pilihan soalan lah. Oh. Saya bagi banyak soalan pasal bagi dia suruh pilih. Okay, untuk SPM ada. Nak ke? Semester. Nak je buat. Hari ni gak. Tanya je cikgu, tanya je. Untuk semester ni. Untuk semester ni kejap lagi cikgu kami sah terangkan apa dia soalan dia. Kami sah. Satu je soalan. Okey, kami sah pastikan kak.
Kak, buka lah kamera. Ada cik Kamisah nak bagi motivasi sikit. Waalaikumsalam. Nanti Kang tersekat pula sebab dia besar ni, pakai banyak ni. Cik pakai banyak ni. Serentak. Okay, kita dah habis 4 chapter termasuk chapter 1. Yang akan diuji adalah chapter 2, chapter 3 dan chapter 4. Betul. Okay, chapter 2 yang kamu perlu tahu, kamu kena tahu tentang structure of atom sebesar sedikit. Okay, macam mana nak nak masukkan, nak lukis structure of atom, dan kena tahu di bahagian tengah tu adalah nukleus. Dalam nukleus tu ada dua benda, iaitu proton dan neutron. Kemudian dikelilingi oleh shell. Shell itu bersamaan dengan period. Jadi shell pertama masuk 2 elektron, shell kedua masuk ke 8 elektron, shell ketiga 8. Kamu belajar sebenarnya semua ada 7 shell, tapi kamu hanya perlu tahu setakat 4 shell saja, iaitu sampai proton number 20 saja. Okey, dalam silibus kamu. Yang lain tu tak ada. Okey, itu chapter 2. Sedikit tentang physical state untuk apa? Okay. Ni cikgu nak bagi essay banyak ni kat kamu ni. Satu tak cukup. Sebenarnya satu je cikgu bagi essay kat kamu. Buat permulaan. Dalam SPM ada pilihan, tapi buat permulaan satu je. Takut kang tak sempat kamu nak buat kang. Okey, kena tahu juga sebesar sikit tentang matter, kemudian physical state of the matter, kemudian type of particle. Itulah chapter 2. Eksperimen yang kamu buat ialah eksperimen heating of naphthalene dan cooling of naphthalene. Ingat lagi, itulah antara eksperimen penting dalam chapter 2. Kemudian kamu belajar sedikit tentang sejarah bagaimana structure of atom itu didapati daripada saintis-saintis. Ada 5 saintis di sini. Okay. Lepas tu kamu tahu lukis atomic structure. Cikgu ulang balik lah tadi tu. Kemudian tahu sikit tentang isotop. Sebab sedikit isotop. Itulah chapter 2 keseluruhannya. Okay, tak banyak pun. Kemudian chapter 3. Chapter 3 yang penting, kena hafal anion kanion. Kalau siapa tak hafal, maka dia tak boleh tulis chemical formula. Bila dia tak tahu tulis chemical formula, maka chemical equation pun tak boleh nak buat. Ya, itu dia. Jadi bila kamu masuk je MSA Taipei, nombor satu cikgu bagi satu handout, minta kamu hafal. Sila hafal. Selagi tak hafal, kamu tak boleh tulis formula kimia dengan betul. Okay? Itu yang kena hafal tu. Jadi wajib hafal lah. Okay? Bukan semua pun. Tak semua yang dalam handout tu yang perlu hafal gila-gila. Bukan. Yang selalu kamu guna saja yang kamu perlu hafal. Okay? Dengan betul. Hafal formulanya dengan betul. Anion, kationnya. Sebab ada guna. Gunanya kamu nak buat formula kimia. Dan seterusnya kamu nak balance chemical equation. Dah tulis chemical equation baru balance. Kalau kamu tulis formula kimia salah, jangan harap dapat balance. Itu je yang cikgu nak cakap. Jadi kamu akan selalu tulis chemical equation satu markah, balance satu markah, dah dua markah dah. Kalau soalan kata write the chemical equation, maka dua markah. Jadi kalau kamu tak tahu tulis formula, dah kosong, automatik hilang dua markah terus. Okay? Kalau formula dah salah, maka balance lagi salah lah. Tak nak balance macam mana? Okey, dalam chapter 2 yang penting yang kamu belajar ialah empirical formula of magnesium oxide. Itu yang kamu belajar. Mana video cikgu tu? Hilang. Okey. Mana? Oh, video pun tak ada. Kena nampak. Nasrin, nampak? Oh, ada kat sini. Okey. Barulah best lah. Aduh, cik mata pun duduk kat atas, tak nampak. Okey. Okey, rumah pun bersepah. Okey, jadi empirical formula of magnesium oxide itu eksperimen yang kamu buat dalam makmal. Jadi kamu kena bayangkan step by step macam mana kamu buat eksperimen itu. Okey, macam mana nak dapatkan empirical formula of magnesium oxide. Itu eksperimen yang paling penting yang ada dalam chapter 3.
yang kamu buat. Ha, bukan kamu tak buat, kamu buat. Jadi step dia nak tulis macam mana cikgu? Kalau dia minta step, nak tulis apa? Ha, tulis prosedur lah. Nak tulis macam mana? Prosedur lengkap. Okay, pernah keluar dalam SPM tahun 2019. Ada 11 step yang mesti ditulis untuk empirical formula of corpus oxide. Step by step, satu. Okay, jadi last step itu, kamu mesti, bila kamu kata, apa ni, langkah pertama, kamu mesti tanya ke cikgu, cikgu, nak tulis prosedur terus ke, nak tulis apparatus material? Tengok soalan. Kalau soalan kata tulis prosedur, prosedur saja. Tetapi dalam prosedur mesti ada apparatus dan mesti ada material. Contoh, step langkah pertama, kamu kata measured 5 cm³. 5 cm³, what? cm³ pula lah. 5 cm, length, panjang. Measured 5 cm, magnesium ribbon. Sorry. And then clean the magnesium ribbon using sandpaper. Ingat ke ada lagi tu? Eksperimen tu? Hah? Lupa? Ingat ke tak tu? Kemudian mesti wajib bila guna metal, mesti kena cuci dulu dengan sandpaper. Artinya dalam eksperimen itu kamu wajib menyatakan berapakah panjang magnesium ribbon yang kamu gunakan. Okay, kalau kamu tak letak, jadi tak dapatlah markah tu untuk step yang pertama. Kemudian kamu kata coil the magnesium ribbon and then put into crucible. Kamu guna. Jadi crucible disebut dalam prosedur walaupun kamu tak sebut sebagai material di atas. Apa apparatus di atas. Tak ada ruang apparatus tapi kamu sebut dalam prosedur. Betul lah tu. Kemudian kamu buat apa? Kamu timbang. Itu wajib timbang sebelum pemanasan. Kemudian kamu buat apa? Kamu letak dia di atas retort stand ke? Ha? Ke tungku? Tungku kaki tiga apa? Ha, okay? Ha, kena ceritalah macam mana kamu menjalankan proses heating itu. Kemudian kamu kata heat tripod stand. Tripod, yeah, tripod stand bagus. Sebelum tripod stand mesti ada cikgu ada apa ke? Ha? Part clay triangle. Lapik dia. Tak boleh guna wire gauze. Hanya guna part clay triangle. Wire gauze kalau kamu tulis dalam diagram, salah, kosong tu. Tak dapat markah tu untuk diagram. Okay, kalau guna wire gauze, kena guna part clay triangle. Okay, kemudian apa kamu buat? Kamu mesti ada satu perkataan yang penting yang tak boleh tinggal. Kamu kata heat the magnesium ribbon strongly. Perkataan strongly itu mesti ada. Heat strongly apa tadi? Magnesium ribbon yang ada dalam crucible tadi. Ha, perkataan strongly tu selalu pelajar hilang. Kemudian buat apa pula? Cool. Kemudian buka tutup, buka tutup lah. Banyak lagi tengok step dalam buku tu. Buka tutup, buka tutup. Buka lid of the crucible tu tujuannya untuk allow the oxygen enter into the crucible. Okay, nak membenarkan oksigen masuk ke dalam crucible supaya oksigen diperlukan untuk pemanasan magnesium. Okay, kalau oksigen tak ada, maka terus padam. Okay, jadi sentiasa buka tetapi untuk elakkan white film itu terkeluar, kamu mesti tutup balik. Buka sekali-sekala. Kemudian tutup, buka, tutup, buka, tutup. Tujuan buka untuk benarkan oksigen enter into the crucible. Tujuan tutup untuk avoid the white fume escape from the crucible. Okay? Untuk mengelakkan asap putih itu keluar daripada crucible. Apa itu asap putih? Ha, asap putih itu ialah magnesium oxide yang telah terbentuk. Jadi kalau magnesium oxide itu dah keluar, maka kamu akan dapat mass magnesium oxide yang terbentuk akan berkurangan. Jadi tak dapat MgO nanti. Dapat entah apa-apa kan? Ha, macam itulah. Jadi kamu tengoklah step itu dalam eksperimen itu. Dalam eksperimen muka surat berapa tak? Lepas tu kamu, ni cikgu cerita sedikit tentang eksperimen yang ada dalam chapter 3 kan? Empirical formula dan lagi satu copper oxide yang buat dalam tu, dalam tube yang kecil tu.
Yang cikgu tunjuk dalam makma kan. Okey, itulah chapter 3. Kemudian yang penting chapter 3 ialah kamu tahu mengira konsep more, kena tahu. Ada 3 magic triangle yang ada. Yang tadi dalam latihan semua digunakan 3 magic triangle tu. Daripada cikgu Siti Julia, daripada cikgu Siti Hadijah, semua ada penggunaan 3 magic triangle itu. Okey. Semua number of more dikaitkan dengan mass, dengan volume of the gas. Okey, dan juga lagi satu ialah type of particle. Semua ada tu. Okey. Okey, jadi bila kamu mengira, cikgu tengok ramai pelajar dia letak nombor-nombor. Okey, kalau pun hanya buah nombor-nombor itu namanya pelajaran matematik. Kalau pelajaran kimia kena tahu apa nombor itu. Itu oh nombor itu 0.5 kali 1 divide by 0.5 kali 1 itu ialah number of mole. Itu sebenarnya kamu kira number of mole. Jadi number of mole tu wajib ada. Kalau tidak kamu sia-sia je buat. Okey. 0.03 contoh kali dengan Avogadro number. Oh, itu ialah number of molecule contoh. Mesti letak apa kamu kira. Jangan letak nombor saja. Letak nombor saja tidak dapat markah. Jadi kamu jangan marah cikgu. Kalau kamu buat tak sempurna, letak nombor cincai-cincai, cikgu kenapa tak dapat markah? Memang tak dapat markah dalam SPM. Kalau SPM dapat markah, cikgu bagi. Kalau dalam SPM tak dapat markah, cikgu tak bagi. Cikgu memang follow SPM. Cikgu tak mahu nanti kamu di awal-awangan. Cikgu bagi markah, nanti tengok SPM betul, tengok-tengok tak dapat. Seperti yang kamu undang. Nanti takut kamu salahkan cikgu. Jadi cikgu-cikgu yang ada dalam MSN Taipei ni semua akan follow the answer scheme of the SPM. Jadi kami tak memang tak ikut, mesti ikut betul-betul lah. Okey, itu chapter 3. Chapter 3 agak panjang dan chapter yang paling penting yang perlu kamu kuasai. Kamu tak menguasai chapter 3, maka chapter-chapter lain yang menggunakan prinsip yang sama seperti chapter 3 itu akan sukar bagi kamu. Okey, kemudian yang terakhir ialah chapter 4. Okey, ada pula orang tulis cikgu. Okey, chapter 4. Chapter 4 senang saja sebenarnya. Chapter 4 pendek saja. Di mana yang pertama kamu kena tahu element in group 18. Itu yang pertama. Yang kedua kamu kena tahu pula ialah kamu kena tahu element in group 1. Kamu belajar sikit tentang chemical properties of group 1. Kemudian group 17, chemical properties of group 17 kena tahu. Okay, kemudian kamu belajar tentang transition element sedikit dan period 3. Itulah keseluruhannya chapter 4. Jadi kamu jangan duk ingat form 4 ni honeymoon. Main game. Napi dengar ni mama dia duk cakap ni. Main game je, okey. Jadi jangan duk ingat tak apa honeymoon ni tak payahlah kisah sangat kan. Lambat lagi SPM 2024 SPM kamu ni. Jadi 2024 je now. 2023. 2024 kan. Jadi jangan kira macam tu lah. Kita tak tahu macam mana lagi nanti. Jadi pastikan kamu sentiasa belajar sedikit demi sedikit supaya tidak bertindan-tindan nanti beban kamu tu. Banyak beban bawa. Nanti sampai SPM jenuh pula kamu teruk. Okay. Jadi itulah saja kot daripada cikgu. Harap kamu boleh skor dalam peperiksaan ini. Okay. Harap kamu boleh skor, insyaAllah. Jadi mulakan daripada awal supaya kamu sentiasa bersemangat sampai tahun depan. Dan insyaAllah kamu semua akan dapat grade yang bagus untuk kimia. Kalau kamu teruskan momentum dan rajin kamu, kena sentiasa kena rajin. Okay. Tak boleh tak berusaha. Tak berusaha memang tak dapat lah. Okey, sukarlah, bukan senang-senang lah nak dapat nah. Okey, itu saja Cikgu Nasrin. Okey, terima kasih Cikgu Kamisa. Cikgu lain ada apa-apa nak cakap? Cikgu Julia, Cikgu Hairizam, Cikgu Siti Awal, Cikgu Siti Adijah. Ada apa-apa yang nak disebutkan pada para pelajar? Ada ya? Cikgu dah cakap tadi. Tak ada dah. Okey. So, saya ulang balik. Tak ada dah, saya pun nak masak lah pula. Okey. Kita pun nak masak ni. Aku pun nak masak dekat kedai ni sekejap. Okey. Ingat diulang balik, kita akan ada 20 soalan objektif, 3 soalan structure dan 1 sahaja soalan essay. So, untuk awak ni tak ada pilihan. Jawab semua dan kita akan buat secara online, objektif melalui Google Form, structure dan essay dalam bentuk Telegram lah melalui guru kelas masing-masing. Okey, itu sahaja untuk hari ni. Terima kasih atas kedatangan. So, untuk jawab kedatangan... Jawab tulis. Jawab tulis. Tulis tangan. Tulis type. Tulis tangan. Jangan type. Bila type, dia jadi banyak salah. Rugi dekat awak. Tolong tulis tangan. Cikgu Julia, attendance macam mana? Ni ada 162 dah. Ramai tak ada.
Tak apa. Ya nanti yang Jumlah kita 257. Sekarang 257 tolak satu. Tadi balik je good luck untuk exam. Cikgu Awal kata good luck untuk exam. Okay. So awak boleh snapshot ataupun screenshot ni ya. Yang hadir ni lah. 90 orang lagi tak ada tau. Ah, dia 90 orang tak ada. Kira tadi. Make sure kamu satu kambing tu dah tengah masak-masak dah. Tak aci tak hawa masak. Tapi tak masak pun. Baiklah. Okay. Kalau dah dapat ni, okay, kita tutup. Ayin Julia dengan awal Siti Sat. Nanti kita stay ya. Yang lain keluar nanti kita baca doa habis belajar dulu. Tasbih, tifarah dan surah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta wa raka asabika wa tibu ilaih wa la'asina isana abihus. Us illa lazina aminu wa aminu salihat wa tawasal bihaq wa tawasal bisaw. Okey, para pelajar kalau dah settle lah ni boleh keluar. Kan cikgu punya ada mesyuarat kepentingan negara sekejap lagi. Okay. Cikgu. Siapa tu? Terima kasih. Okay, sama-sama.